kemudian kita akan bincang tentang pelaburan investment dalam bahasa istismar dalam market hari ni pelaburan boleh kata banyak yang melibatkan riba terutama yang online lah ha. dan kita ada berbagai-bagai pelaburan dalam pasaran puluh-puluh jenis pelaburan dia panggil sort of investment tapi tujuh lah yang terutama kita ada pelaburan perusahaan ha. memang nego ayam kampung lah nak nego kambing lah, nak nego ni lah ambil duit kita buat modal. Itu dia panggil pelaburan perusahaan, trading investment. Waktu top, -top, top, lah sekarang. Bukan hanya di pekat atasan, lah, di pekat bawah kita-kita pun ada buat. Ya. Nah. Ha. Kemudian ada pelaburan perbankan, ada pelaburan hartanah, ada pelaburan saham, ada pelaburan wang, ada pelaburan kripto. Ha. ya. Apa lagi? Ada pelaburan emas. Ha. itu semua pelaburan-pelaburan terutama pada hari ini sebagainya yang melibatkan skam jadi tu tu kena hati-hati benarlah dengan pelaburan-pelaburan yang ada ni ha, dan sebagainya dia bukan skam tapi dia tidak patuh undang-undang nah, oh masuk duit RM20,000 tak ada lama kena sis dengan bank negara ha, nak buat macam mana? Dah kita tidak belajar nak melabur kena ada ilmu hak nombor satu sekali ha, tahun lepas tuan-tuan bukan tahun lepas, dua tahun lepas ada satu syarikat besar kan dekat dengan kita ni bila kita tengok iklan dia, banyak pocik-pocik orang pocik-pocik yang masuk Orang muda jarang. Pasal ada ni, pecin ni banyak. Tiba-tiba ha. Tiba -tiba bernegara sis. Ha, ni dia tak sis. Oh tuan. Ha, dia masuk dulu nama dalam alert list. Ha. Orang tak cek. Kita cek lah. Ha. Lepas dana dah juta-juta, even puluh-puluh juta, even ratus-ratus juta, juta, oh dia sis. Sebab bagi negara nak ambil tindakan pun dia makan masa. Ha, macam baru-baru ni, sehari dua ni, yang kalau tu tuan follow kan. Seorang Tan Sri. Oh, anak pun nak sebut nama sebenarnya anak pun. Tuan guru anak juga tu. Ha, muka anak belajar berdepan dengan dia. Ha, tapi anak belajar melalui video-video beliau, kursiang-kursiang beliau, buku-buku beliau. Kan? Tan Sri kan? Ha, dan dia antara tokoh negara yang banyak menyumbang dalam muamalah dan kewangan Islam termasuk perbankan dan pas pasaran modal dia penas ketua penasihat syariah bank negara dia ketua penasihat syariah SC tak silap sebelum ni dunia punya tentu dia penasihat di US ada dua syarikat besar yang dia jadi penasihat di Dubai, negara Arab dah cerita lah di Dubai, di Bahrain oi eh, anak dan dia dapat anugerah macam-macam anugerah ma'al hijrah lah apa dan antara yang bagi anugerah ke dia sebelum ni yang dia putus agung tapi akhirnya dikatakan atau dituduh terlibat dengan scam 300 juta pegari kawan tu. Sedih saya tengok orang tu. Tapi biarlah mahkamah yang menentukan, SPRM kan tangkap dia. Ah, tak tahulah kan nak cakaplah. Ah, alaku hal pelaburan ni nak kena hati-hati sangat. dia mesti patuh syarak dan patuh undang-undang juga. Kalau patuh syarak tak patuh undang-undang satu hari habuk lebur duit kita. Ha, kalau patuh syarak tapi tak eh, kalau tak patuh syarak tapi patuh undang-undang, berdosa. Ha, nak melabur pergi ke bank-bank konvensional. -bank Dia letak duit tuan-tuan dekat judi, dekat kasino, dekat Magnum ha. Memang sah so, undang-undang. Pasal kita punya pasaran undang-undang ni membenarkan konvensyen dan islami. Tapi kita kena pandang-pandang pilih lah. Ya. Ha. Kemudian apa gadaian? Ha, ini banyak gadai-gadai yang ada. Ada yang konvensyen. Ha, orang kita malu nak pergi ke bank Islam, bank rakyat, even Aronu Ada Aronu Habib Jewel sebelah bank Islam. Arohnu Ar Felda sebelah bank rakyat. Di kawasan Masara ada Aronu Yapim. Ha, ni pun koperasi polis nak bukuk ko, uh, Arohnu Ar koperasi polis. Macam-macam skim koperasi pada hari ni. Boleh panggil skim ha? Skim koperasi. Eh, skim Aronu, Eh, bukan-bukan skim. Tak ada panggil skim Ya. Eh. Silap tapi facility lah ha, kita pinjam atau buat pembiayaan kita berilah emas yang kita ada tapi orang Melayu masih pergi ke pusat-pusat garayan yang hok, tidak islami anak ha, pun heran dekat sungai Buloh ni macam tumbuh cendawan besar lagi cuba duduk depan tengok masuk tu orang bukan islam pun orang islam ramai orang islam kan padahal dah lah intro sampai 20% setahu lepas tu after setengah-setengah period kalau tuan-tuan tak ambil burn ya Allah kalau tuan dah pergi arah ni only satu persen satu bulan dia punya charge lepas tu kalau tuan-tuan tak boleh gadai tuan-tuan boleh buat refinance gadai yang semula ataupun tuan-tuan biarkan saja dia lelong tapi tuan-tuan akan dapat balik di tuan-tuan hmm. saya pun personally penuh gadai beberapa kali sekali saya tak ambil dia lelong jual dapat balik duit saya banyak pula tu Pasal kita gadai pun banyak juga. Ha, untuk muslimah ada emas banyak-banyak. Bila tak ada duit. Pergi gadai. Jangan jual. Jual rugi. Gadailah. Ha, nak nak emas hari ni mahal tuan. Hari ni emas 1 gram 670. Dalam masa seminggu ni emas naik. Eh puluh-puluh ringgit -puluh juga tuan. Ha, tonton dahulu aja Pursa Goldina. Siap-siap boleh melabur di dalam tu. Bank negara dah keluarkan app untuk jual beli emas. Nama dia Bursa Goldina. Dia ada dua. Satu skim jual beli, satu skim pelaburan. Ha, skim jual beli, tuan-tuan boleh lah. Ha, ada duit 50 ya. beli 50 ya. ada duit. Ha, paling sikit tuan-tuan boleh beli RM10. Ha, tapi tuan-tuan nak no, rumah RM10 tak boleh lah. Ya. Tuan-tuan boleh dapat emas tu, tapi kena cukup gram baru dapat. Kalau tidak, tuan-tuan boleh dapat duit balik lah. Tapi mah tak boleh. Dia guna konsep polisian. Boleh aja. Ha, tuan-tuan kongsi -tuan beli motosikal. Lepas tu bila tuan-tuan nak, tuan-tuan boleh ke motosikal tu gelas sosok, mau ambil tayar atau ambil spring, tak kan? Ha, mesti jual dulu atau jual pada orang lain berdapat duit. Ha, jadi sistem yang sama dah digunakan pakai oleh negara, ya.